Okay. Untuk kita nak pasang bracket di outdoor ni kan. Untuk kita pasang bracket di outdoor, kita perlu ukur daripada lubang tengah ni, lubang tengah ni siapa ke lubang tengah ni? Kalau sini saya tengok 17.5 3 hung. Ha. Jadi kita kena tebuk ukuran dia 17.5 3 hung ni. Dah. Ha. Kita kena tebuk sah ini. Barulah kita boleh pasang bracket outdoor di kaki dia. Kalau tidak, dia akan jadi besar kalau kita kurang ke edge dia. Ha, gitu kan. Ha. Okey geng. Kita pasang dulu sebelah baru kita ukur. Bismillahirrahmanirrahim. Lubang nama tak tadi. Okey geng. Lepas ni kita siap dah pasang bracket. Paip pun kita siap dah buat. Dan kita siap pasang bracket dah. Jadi, lepas ni kita nak kat outdoor. Okey, outdoor ni. Okey. Sebelah kipas ni kita perlu hadap kau kita dah. Ah macam lah ni lah kedudukan lah ni. Kita akak letak atas lutut ni. Geng. Barulah kita akak tak tahu bahu. Haa, gitu. Haa. Barulah kita boleh letak ya. Haa. Beres. Okey. Cantik. Haa. Masuk molek kaki dengan lubang tu.